Hi guys, sebenarnya aku nak masak ikan keli balado. Ikan keli ni my favorite. Okay, so bahan kita perlukan ikan keli, and then garam, kunyit dan tepung. Tepung ni tepung ganu atau tepung jagung, korang boleh kawa dia supaya dia tak nak meletup lah. Selain tepung, korang boleh juga letak asam keping dalam minyak yang nak goreng tu supaya dia tak meletup. Okay, so tapi korang sediakan penutup periuk cepat-cepat sebelum dia meletup. Takutlah sebenarnya kan. Tapi apa-apa pun prevent tu lagi bagus. Okay, so korang goreng dia garing. Kalau tak garing tak sedap. Then belah angkat. So nanti kita nak tumis, kita akan guna minyak ikan keli tu jugalah. So korang boleh tumbuk bahan-bahan ni, tumbuk kasar lah. And then korang boleh tumis dia dekat minyak goreng ikan keli tadi. Kurangkanlah minyak tu, okey. Lepas tu korang masukkan garam, gula dengan perasa, kacau. And then masukkan apa tu nama, asam jawa. Asam jawa ni korang bancuh dia. Lepas tu bila dah kering sikit, baru korang masukkan ikan. Oops, lupa. Aku lupa nak masukkan bawang Holland. So dah siap. Bawang Holland ni optional je. Serius, sedap gila makan dengan nasi panas. Ya Allah, selamat mencuba.